Yeskel. Yeskel bab 1. Pada tahun ke-30, tepatnya pada hari kelima, dalam bulan keempat, ketika aku berada di antara orang buangan di tepi sungai Kebar, langit terbuka dan aku mendapat penglihatan tentang Allah. Pada hari kelima bulan itu, dalam tahun kelima tempo pembuangan Raja Yoyakim, datanglah firman Tuhan kepada Imam Yeskel, anak Busi, di negeri orang Kasdim, di tepi sungai Kebar. Kuasa Tuhan meliputinya di sana. Ketika kulihat, tampak angin badai datang dari utara, membawa awan besar dengan api yang sambar menyambar. Cahaya mengelilingi awan itu. Di tengah-tengahnya, yaitu di tengah-tengah api itu, ada sesuatu seperti logam yang berkilau-kilauan. Di tengah-tengah api itu pun ada 4 susuk makhluk hidup. Beginilah rupa mereka. Mereka menyerupai manusia, tetapi masing-masing mempunyai 4 muka dan masing-masing memiliki 4 sayap. Kaki mereka lurus, dan telapak kaki mereka seperti telapak kaki anak lembu. Kaki mereka itu bergemerlapan seperti gangsa yang digosok. Mereka mempunyai sepasang tangan manusia di bawah sayap yang ada pada keempat-empat sisi mereka. Keempat-empatnya mempunyai muka dan sayap itu bersentuhan satu sama lain. Mereka tidak berpaling ketika berjalan, masing-masing berjalan lurus ke hadapan. Raut muka keempat-empat makhluk itu adalah seperti ini: muka manusia di sebelah depan, muka singa di sebelah kanan, muka lembu di sebelah kiri, dan muka helang di sebelah belakang. Demikianlah muka mereka. Sayap-sayap mereka terbentang ke atas. 2 sayap menyentuh sayap makhluk lainnya, dan 2 sayap lagi menutupi badan mereka. Masing-masing berjalan lurus ke hadapan, kemana-mana pun roh hendak pergi, ke sanalah mereka pergi. Mereka tidak berpaling ketika berjalan. Susuk makhluk-makhluk hidup itu kelihatan seperti bara api yang menyala. Sesuatu serupa obor bergerak kian kemari di antara makhluk hidup itu. Apinya bercahaya, dan dari api itu kilat memancar. Makhluk-makhluk hidup itu meluru ke sana kemari, serupa kilat. Ketika kulihat makhluk-makhluk hidup itu tampak di atas tanah, di samping setiap makhluk hidup itu ada sebuah roda. Rupa bentuk roda-roda itu serupa permata topas, seolah-olah roda yang satu berada di tengah-tengah roda yang lain. Keempat-empatnya sama wujudnya. Roda-roda itu dapat bergerak ke arah mana-mana pun dari keempat-empat arah yang ada, tanpa berpaling ketika bergerak. Lingkar roda-roda itu tinggi dan menakjubkan. Sekeliling keempat-empat lingkar itu penuh dengan mata. Ketika makhluk-makhluk hidup itu berjalan, roda-roda itu pun berjalan di samping mereka. Ketika makhluk-makhluk hidup itu terangkat dari atas tanah, roda-roda itu pun terangkat. Kemana-mana pun roh itu hendak pergi, kesanalah mereka pergi mengikuti roh itu. Roda-roda itu terangkat bersama-sama mereka, karena roh makhluk-makhluk hidup itu ada di dalam roda-roda itu. Ketika makhluk-makhluk itu berjalan, roda-roda itu pun berjalan. Ketika makhluk-makhluk itu berhenti, roda-roda itu pun berhenti. Ketika makhluk-makhluk itu terangkat dari atas tanah, roda-roda itu pun terangkat bersama-sama mereka. Karena roh makhluk-makhluk hidup itu ada di dalam roda-roda itu. Di atas kepala makhluk-makhluk hidup itu terbentang suatu wujud cakrawala serupa hablur ais yang menakjubkan. Di bawah cakrawala itu sayap mereka terkembang lurus. Yang satu menyinggung yang lain, dan masing-masing mempunyai 2 sayap yang menutupi tubuh mereka. Ketika mereka berjalan, bunyi sayap mereka kudengar seperti bunyi air bah, seperti suara yang maha kuasa.
Bunyinya riuh seperti bunyi sebuah pasukan. Ketika mereka berhenti, sayap mereka diturunkan. Kemudian terdengarlah suara dari atas cakrawala yang terbentang di atas kepala mereka. Ketika mereka berhenti, dengan sayap diturunkan. Di atas cakrawala yang terbentang di atas kepala mereka itu, ada suatu wujud arasi serupa batu nilam. Dan pada wujud arasi itu ada susuk yang kelihatan seperti manusia, menjulang di atasnya. Daripada bahagian yang menyerupai pinggangnya sampai ke atas, kulihat sesuatu serupa logam berkilau-kilauan, sesuatu seperti api yang ditudungi sekelilingnya. Dari bahagian yang menyerupai pinggangnya sampai ke bawah, kulihat sesuatu seperti api yang dikelilingi cahaya, seperti pelangi yang tampak di awan pada musim hujan. Demikianlah rupa cahaya yang mengelilinginya. Itulah rupa wujud kemuliaan Tuhan. Ketika aku melihatnya, aku bersujud. Lalu ku dengar suara Dia yang berfirman. Yehezkiel bab 2. Firman-Nya kepadaku, Wahai anak manusia, bangkitlah berdiri. Aku hendak berfirman kepadamu. Ketika Dia berfirman kepadaku, Roh masuk ke dalamku dan menegakkan aku. Lalu ku dengar Dia yang berfirman kepadaku. Firman-Nya kepadaku, Wahai anak manusia, aku hendak mengutus engkau kepada orang Israel, kepada bangsa derhaka yang telah menderhaka terhadap aku. Mereka dan nenek moyang mereka telah memberontak terhadap aku, bahkan sampai hari ini. Keturunan mereka yang sekarang pun tebal muka dan keras hati, aku mengutus engkau kepada mereka, dan engkau harus berkata kepada mereka, beginilah firman Tuhan Allah. Sama ada mereka mahu mendengar atau tidak, kerana mereka itu keturunan kaum yang derhaka. Mereka akan tahu bahwa ada seorang nabi di tengah-tengah mereka. Engkau, wahai anak manusia, jangan takut kepada mereka dan kepada kata-kata mereka. Sekalipun duri dan onak ada di sekitarmu, dan engkau tinggal antara kalajengking, jangan takut. Jangan takut mendengar perkataan mereka, dan jangan kecut hati melihat muka mereka, kerana mereka ialah keturunan kaum yang derhaka. Sampaikanlah firmanku kepada mereka, sama ada mereka mahu mendengar atau tidak, kerana mereka itu derhaka. Engkau, wahai anak manusia, dengarlah apa yang kufirmankan kepadamu. Jangan menjadi derhaka seperti keturunan kaum yang derhaka ini. Ngangakanlah mulutmu, dan makanlah apa yang akan kuberikan kepadamu. ketika kulihat, tampak ada tangan terhulur kepadaku, dan tampak sebuah gulungan surat di tangan itu. Lalu Dia membentangkan gulungan yang ditulis sebelah menyebelah itu di hadapanku. Di dalamnya tertulis nyanyian-nyanyian ratapan, keluhan, dan rintihan. Yehezkiel bab 3. Firman-Nya kepadaku, Wahai anak manusia, makanlah apa yang kau dapati di sini. Makanlah gulungan ini, lalu pergi dan berbicaralah kepada keturunan kaum Israel. maka kungangakan mulutku, dan Dia memberi aku makan gulungan itu. Firman-Nya kepadaku, Wahai anak manusia, makanlah dan isilah perutmu dengan gulungan yang kuberikan kepadamu ini. lalu aku pun memakannya. Rasanya manis seperti madu di dalam mulutku. Firman-Nya kepadaku, Wahai anak manusia, pergilah, temui keturunan kaum Israel, dan sampaikanlah firmanku kepada mereka. Sesungguhnya, engkau bukan diutus kepada suatu bangsa yang bahasanya sulit dan yang ucapannya sukar, melainkan kepada keturunan kaum Israel. Bukan kepada banyak bangsa yang ucapan mereka sulit
dan bahasa mereka sukar, yang tidak dapat kau fahami perkataan mereka. Sekiranya aku mengutus engkau kepada bangsa yang demikian, maka mereka akan mendengar engkau. Tetapi keturunan kaum Israel tidak akan mahu mendengar engkau, sebab mereka tidak mahu mendengar aku, kerana seluruh keturunan kaum Israel itu keras kepala dan degil hati. Ketahuilah, aku membuat hatimu sekukuh hati mereka, dan pendirianmu sekuat pendirian mereka. Kujadikan pendirianmu seperti batu api yang lebih keras daripada batu gunung. Jangan takut kepada mereka, dan jangan kecut hati melihat muka mereka, kerana mereka merupakan keturunan kaum yang derhaka. Dia berfirman pula kepadaku, Wahai anak manusia, taruhlah dalam hatimu segala firman yang kusampaikan kepadamu, dan dengarlah baik-baik. Pergilah, temui orang buangan, yaitu orang yang sebangsa denganmu, dan berbicaralah kepada mereka. Katakan kepada mereka, beginilah firman Tuhan Allah, entah mereka mahu mendengar ataupun tidak. Maka Roh Allah mengangkat aku. Lalu kudengar di belakangku suara gemuruh yang besar mengatakan, Segala puji bagi kemuliaan Tuhan di tempat Dia bersemayam. Kudengar pula bunyi sayap makhluk-makhluk hidup itu bergeseran satu sama lain, dan bunyi roda-roda yang ada di sisi mereka. Suatu bunyi gemuruh yang besar. Roh itu pun mengangkat dan membawa aku. Aku pergi dengan perasaan pahit dan dengan hati yang membara. Kuasa Tuhan meliputi aku dengan hebat. Kemudian, aku sampai di tempat orang buangan yang tinggal di tepi sungai Kebar di Tel Abib. Di sana, di tempat mereka tinggal, aku duduk tertegun dalam kalangan mereka selama 7 hari. Setelah 7 hari, datanglah firman Tuhan kepadaku, demikian. Wahai anak manusia, aku telah menetapkan engkau untuk menjadi penjaga bagi keturunan kaum Israel. Oleh sebab itu, dengarlah firman daripadaku, dan berilah mereka peringatan atas namaku. Kalau aku berfirman kepada orang fasik, engkau pasti mati, dan engkau tidak menasihati dia, atau berbicara mengingatkan orang fasik itu tentang jalan hidupnya yang fasik, supaya dia tetap hidup, maka orang fasik itu akan mati kerana dosanya, tetapi darahnya akan kutuntut daripadamu. Sebaliknya, kalau engkau mengingatkan orang fasik itu, dan dia tidak juga berbalik daripada kefasikannya, atau daripada jalan hidupnya yang fasik, maka dia akan mati kerana dosanya, tetapi engkau telah menyelamatkan nyawamu. Kalau seorang yang benar membelakangi perbenarannya dan melakukan kezaliman, lalu kuletakkan batu sandungan di depannya, maka dia akan mati. Dia akan mati kerana dosanya apabila engkau tidak mengingatkan dia, dan segala perbuatan saleh yang dilakukannya tidak akan diingat lagi. Tetapi darahnya akan kutuntut daripada tanganmu. Sebaliknya, kalau engkau mengingatkan orang yang benar itu supaya jangan dia berbuat dosa, dan dia benar-benar tidak berbuat dosa, maka dia akan tetap hidup kerana dia mahu menerima peringatan, dan engkau telah menyelamatkan nyawamu. Kemudian, kuasa Tuhan meliputi aku di sana, dan Dia berfirman kepadaku, Segeralah pergi ke lembah. Di sana aku akan berfirman kepadamu. Aku pun segera pergi ke lembah. Tampak kemuliaan Tuhan hadir di sana, sama seperti kemuliaan yang kulihat di tepi sungai Kebar. Lalu bersujudlah aku. Kemudian Roh masuk ke dalamku dan membuat aku berdiri. Dia berfirman kepadaku demikian, Pergilah, hendaklah engkau mengurung diri di rumahmu. Ketahuilah, wahai anak manusia,
engkau akan diikat dengan tali dan akan dibelenggu sehingga engkau tidak dapat bergerak di tengah-tengah mereka. Aku akan membuat lidahmu melekat ke langit-langit mulutmu, sehingga engkau menjadi keluh dan tidak dapat menegur mereka, kerana mereka ialah keturunan kaum yang derhaka. Akan tetapi, ketika aku berfirman kepadamu, aku akan membuka mulutmu, dan engkau harus berkata kepada mereka, beginilah firman Tuhan Allah. Sesiapa yang mahu mendengar, biarlah dia mendengar. Dan siapa yang tidak mahu mendengar, biarkanlah dia, kerana mereka ialah keturunan kaum yang derhaka. Yehezkiel bab 4. Engkau, wahai anak manusia, ambillah sebuah batu bata, letakkanlah di depanmu, dan lukiskanlah kota Yerusalem pada batu itu. Kemudian buatlah kubu pengepung, binalah tembok pengepung, dan timbunlah tanggul pengepung kota. Lalu tempatkanlah perkemahan tentera, dan taruhlah alat-alat penggempuran di sekeliling kota itu. Selanjutnya, ambillah sebuah panggangan besi, dan dirikanlah itu sebagai dinding besi antara engkau dengan kota itu. Hadapkanlah mukamu ke kota itu, buatlah kota itu terkepung, dan kepunglah dia. Itu tanda bagi keturunan kaum Israel. Berbaringlah pada sisi kiri badanmu, dan tanggungkanlah hukuman keturunan kaum Israel kepada sisi badanmu itu. Tanggunglah hukuman itu sebanyak jumlah hari engkau berbaring pada sisi badanmu. Aku telah menentukan bagimu jumlah hari, yaitu 390 hari, mewakili jumlah tahun hukuman. Selama itulah engkau harus menanggung hukuman keturunan kaum Israel. Setelah engkau selesai berbuat demikian, berbaringlah untuk kali kedua pada sisi kanan badanmu, dan tanggunglah hukuman keturunan kaum Yehuda. Aku menentukan bagimu 40 hari, yaitu 1 hari untuk 1 tahun. Hadapkanlah mukamu pada pengepungan Yerusalem dengan lengan baju tersingsing, dan bernubuatlah menentang kota itu. Ketahuilah, aku akan mengikat engkau dengan tali, sehingga engkau tidak dapat berbalik dari sisi badan yang satu ke sisi badan yang lain, sampai engkau menggenapi waktu pengepungan kamu itu. Ambillah pula gandum, barli, kacang hijau, kacang merah, parpu, dan sekoi. Taruhlah semua itu dalam sebuah wadah, dan buatlah roti daripada bahan-bahan itu. Makanlah roti itu selama engkau berbaring pada sisi badanmu, yaitu 390 hari. Makanan yang kau makan itu harus ditimbang, yaitu 20 shikal sehari. Makanlah itu pada waktu-waktu tertentu. Air minum pun harus diukur, yaitu 1/6 hin. Minumlah itu pada waktu-waktu tertentu. Makanlah roti itu seperti roti bundar daripada barli, setelah dibakar di hadapan mata mereka di atas najis manusia. Tuhan berfirman, begitulah orang Israel akan memakan roti mereka secara najis dalam kalangan bangsa tempat mereka kubuang. Lalu kataku, aduh Tuhan Allah, sesungguhnya aku belum pernah menajiskan diri. Bangkai ataupun haiwan yang dicabik-cabikkan binatang buas belum pernah aku makan sejak masa mudaku sampai sekarang ini. Belum pernah masuk ke mulutku sesuatu daging yang haram. firman-Nya kepadaku, perhatikan, aku mengizinkan engkau menggunakan najis lembu sebagai ganti najis manusia. Bakarlah rotimu di atasnya. Kemudian Dia berfirman pula kepadaku, wahai anak manusia, ketahuilah, aku akan memutuskan bekalan makanan di Yerusalem. Mereka akan makan roti dengan ditimbang dan dengan rasa resah. Mereka akan minum air dengan diukur dan dengan tertegun.
Kerana kekurangan makanan dan air, mereka akan saling memandang sambil tercengang-cengang dan hancur lumat dalam hukuman mereka.